Baiklah, slot seterusnya ialah berkaitan dengan buku persediaan mengajar dan juga template ERVH. Jom kita explore. Baiklah, sebelum saya memberi penerangan lanjut berkaitan dengan e-record mengajar dan juga template rancangan pelajaran harian, berikut adalah senarai-senarai peraturan yang perlu guru-guru semua patuhi, iaitu persediaan mengajar guru dalam bentuk ERPH. Yang pertama, semua ketua panitia wajib menyediakan rancangan pelajaran tahunan bagi setiap tingkatan dan diedarkan kepada semua guru yang mengajar mata pelajaran yang telah ditetapkan oleh jawatan kuasa jadual waktu. Yang kedua, semua guru mata pelajaran wajib menyediakan rancangan pelajaran harian yang dihantar dalam Google Classroom kumpulan RPH yang telah ditetapkan untuk semakan GKMP, nolong kanan dan juga pengetua. Yang ketiga, penulisan rancangan pelajaran harian hendaklah dibuat. Berikut adalah rekod merit yang akan tercatat pada setiap penghantaran ERPH yang cikgu-cikgu lengkapkan. 3 markah merupakan hantaran lengkap menepati masa, 2 markah bagi hantaran lengkap lewat 1 hari, 1 markah bagi hantaran lengkap melebihi 3 hari dan 0 markah hantaran melebihi 5 hari. Diharapkan dengan panduan ini, guru-guru dapat mematuhi setiap arahan ataupun kerja buat yang dikehendaki untuk cikgu-cikgu laksanakan. Selamat maju jaya. Seterusnya, kita beralih kepada paparan Google Classroom, di mana di sini semua maklumat guru-guru daripada maklumat peribadi ataupun segala maklumat berkaitan dengan persediaan mengajar dan juga ERPH akan terkumpul di dalam Google Classroom. Jom kita explore dengan akaun MOE yang telah dibekalkan. Baiklah, cikgu-cikgu diminta login menggunakan akaun MOE yang dibekalkan. Pastikan di bar di atas ni ada paparan muka cikgu dan juga dia menunjukkan cikgu menggunakan email yang betul. Sekiranya cikgu dapati bukan MOE, jadi cikgu scroll lah di sini senarai email-email yang telah cikgu add dalam cikgu punya Chrome, dan pilihlah akaun MOE. Di sini saya dah pun pilih. Dan paparan apabila cikgu masuk pada cikgu punya email tu, akan terdapat paparan apps ni. Dalam paparan apps ni ada banyak apps yang boleh cikgu-cikgu gunakan. Yang saya nak fokus hari ni ialah berkaitan dengan Classroom. Bila cikgu klik je saja di sini, cikgu klik saja dekat paparan ni, dekat browser ni, automatik dia akan keluar classroom.google.com. Kalau cikgu in case nak jadikan dia permanently dekat cikgu punya bar, cikgu tekan kat sini bookmark, cikgu letaklah classes. Maknanya segala jenis ataupun segala jenis kelas yang cikgu create akan masuk dalam ni. Dan cikgu bila tiap kali login terus boleh masuk classes. Okay, yang pertama, bila cikgu buka paparan classes yang telah cikgu ataupun sebenarnya cikgu tak create, folder ni akan ada di paparan masing-masing mengikut kumpulan GKMP, penolong kanan dan juga pengetua. Jadi cikgu-cikgu kena kliklah. Kalau di sini saya menunjukkan
folder ERPH testing, sebab saya rasakan saya perlu beri penerangan dulu baru saya blast semua kelas mengikut kategori. Okey, jom kita lihat apa yang ada dalam ERPH testing ni. Saya berkomunikasilah ERPH testing ni dengan saya punya sebagai klien dia. Jadi dalam paparan cikgu, cikgu buka ni, kalau dalam stream cikgu akan nampak announcement bahawa sekolah menengah kebangsaan konven ni ada post berkaitan dengan bahan berkaitan dengan e-record mengajar. Ini announce. Biasanya announcement ni akan masuk dalam cikgu punya notification. Kemudian bila pergi kepada classwork, cikgu akan nampak paparan ni, e-buku rekod mengajar. Saya tak masukkan lagi penghantaran ERPH sebab saya dah sebenarnya saya nak tunjuk satu-satu dulu, yang ini dulu, e-buku rekod mengajar. Dan bila cikgu nampak paparan ni, cikgu nampak yang tulisan kelabu ni, e-rekod mengajar 2022, cikgu klik kat sini. Cikgu klik kat sini, maka dekat sini ada arahan yang diberikan. Sila download fail yang disertakan terlebih dahulu. Simpan fail berkenaan di dalam folder guru. Cikgu create lah folder cikgu sendiri untuk simpan folder ni supaya tidak kacau bilau lah, atau tempat yang mudah cikgu akses. Jadi dalam bahan yang disediakan ini, ni ya, bahan yang disediakan ni ada 4, 5 dan 6. 6 fail. Yang pertama ialah berkaitan dengan buku rekod mengajar. Yang pertama sekali yang kosong-kosong ni perkeliling-perkeliling. Cikgu tak perlu risaulah sebab perkeliling ni telah pun dilengkapkan dengan segala maklumat di dalamnya. Kemudian dalam saya tunjuk sikit lah buku perkeliling. Bila cikgu nampak paparan view only, sebenarnya cikgu memang tak boleh buat apa-apa. Cikgu boleh tengok je. Tapi itu sebab saya kata kena download dulu supaya segala kerja-kerja atau input yang telah dimasukkan tidak jadi cacah merbalah. Orang ni edit, orang ni edit. Jadi bila cikgu download, akan jadi fail cikgu lah. Ni perkeliling, berkaitan dengan ITSAS, Tata Susila, Profession, semua perkeliling dan perintah-perintah am semua ada dibekalkan di sini. Saya takkan memberi penerangan lanjut sebab masa terhad. Jadi saya terus kepada buku rekod mengajar. Buku rekod mengajar ni, yang ini memang kena terangkan secara detail sebab cikgu-cikgu akan berdepan dengan suasana baru. Okay, lambat sikit. Baik, dalam cikgu punya paparan dalam ni, di dalam folder ni, BRM SMKCK ni sebenarnya telah dilengkapkan dengan, pertama sekali paparan sheet pertama ataupun muka pertama ada falsafah pendidikan negara. Cikgu boleh scroll lah nanti tengok. Kemudian data, apa yang terkandung dalam data. Ini tugas khas pengurusan. Ini cikgu-cikgu nanti akan diberikan senarai tugas cikgu untuk tahun semasa. Kemudian misi visi telah pun dilengkapkan. Nilai bersama juga telah pun saya upload di sini. Seterusnya kelas cikgu mengajar. Yang ini cikgu kena tulislah dekat sini. Apa ni, segala maklumat cikgu kena lengkapkan ya, sebab kita hanya ada masa 2 minggu saja untuk melengkapkannya. Kemudian kalender akademik dan juga cuti am. Ni kalender akademik, cikgu scroll di bawah ada cuti perayaan dan seterusnya ada cuti-cuti umum dan perayaan bagi sesi 2022 hingga 2023. Kemudian cikgu kena lengkapkanlah maklumat guru kat sini. Kemudian tarikh penting, tarikh-tarikh penting ni cikgu copy je lah, copy paste daripada yang saya bekalkan tadi pada kalender. Kemudian senarai tugas, senarai tugas ni pun yang tadi macam dah letak kan, data tadi,
Kalau tak nak letak kat data ni pun, kalau terus letak di sini pun memadai. Okey, seterusnya cikgu boleh pergi pada sheet seterusnya. Surat aku janji. Surat aku janji ni dah ada, cikgu kena lengkapkan di sini. Sebab nanti penyemak akan menyemaklah cikgu punya apa ni, penghantaran. Kemudian sekiranya ada pertemuan dan perbincangan, cikgu kena record lah dekat sini, tarikhnya bila, lengkapkan. Kemudian seterusnya, catatan penyeliaan pencerapan, cikgu kena juga catat. Rekod penghargaan sekiranya ada. Kemudian di SKP, dekat sini saya nak bagi tahu, cikgu letak link saja, jangan copy paste di SKP, link sahaja. Nanti di lain sesi boleh saya tunjukkan macam mana nak dapatkan link di SKP. Kemudian rancangan pelajaran tahunan juga cikgu letakkan link. Tak perlu cikgu nak letak banyak-banyak rancangan pelajaran tahunan yang mungkin banyak muka surat. Jadi memadai hanya link saja cikgu letak. Bila dah ada semua link ni, dan pastikan file cikgu mesti dikumpulkan dalam satu folder. Jadi senang. Di SKP, dia punya rancangan pelajaran tahunan. Jadi bila nak access, senanglah. Dia terus go through pada file cikgu. Okey, itu yang buku rekod mengajar. Seterusnya, senarai buku pun ada. Jadual waktu, ni biasa cikgu kena isilah. Sama seperti hard copy. Sama seperti hard copy. Sekarang kita guna semuanya dalam bentuk digital. Jadi cikgu isilah di sini. Bila dapat jadual, cikgu lengkapkan. Jadi tak ada masalah lah. Nak copy paste pun boleh. Nak copy paste pun kena betul caranya ya. Jangan copy as image, insert apa, inside cell, nanti jadi kecil je paparan. Kalau biasa kita nak paste paparan besar, outside cell lah, baru betul dia punya. Lepas tu kita boleh drag size dia. Okey, itu jadual. Kemudian senarai buku yang cikgu guna, senarai buku dan bahan rujukan yang cikgu guna. Kemudian helaian markah. Helaian markah ni cikgu bolehlah perbanyakkan di sini ikut kelas yang cikgu ajar. Kemudian dekat sini ada sampel ERPH. Sekiranya cikgu diminta untuk print, tadi macam taklimat yang pertama tadi ada saya jelaskan, cikgu kena print sekiranya ada pemantauan ataupun observe kan. Jadi cikgu kena print lah. Jadi nak cantik, letaklah cover dia. Ada, kalau cikgu buka ni ada 3 atau 4 file, cikgu letaklah gambar sendiri. Dalam ni rasanya gambar saya, sebab saya senang nak tunjuklah. Jadi nanti bila cikgu dah download, cikgu masukkan gambar sendirilah. Okey, baik, ini adalah paparan rancangan pelajaran harian cikgu-cikgu. Di sini cikgu kena letaklah. Kat sini cikgu kena masukkan, ikutlah. Bila cikgu klik kotak tu sebenarnya dia ada arahan. Dia tak sama macam dulu . Cikgu kena isilah, copy paste. Copy paste. Kalau kelas ni pun cikgu, bila cikgu dah set pada formula tu, cikgu akan nampak lah tarikh dia, akhir dia bila, minggu berapa. Yang ni memang kena alert lah. Cikgu letak kat sini kan, dia akan automatik masuk dekat cikgu punya ni. Kemudian memang tak ada pilihan, cikgu semua kena copy paste daripada rancangan pelajaran tahunan yang cikgu-cikgu telah buat. Ini seperti biasalah, cuma sekarang ni dia dalam bentuk Excel. Kalau dulu sistem kan, ada banyak yang menghadapi masalah, jadi tak dapat nak bantu. Sebab masalah tu kira macam berterusan. Jadi kita gunakan template baru. Cikgu
telah dibekalkan ni, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, kemudian ada pengesahan. Pengesahan ni sebenarnya pihak penyemak dia kena upload tanda tangan kat sini, upload yang sebenarnya dulu dah buat dah. Upload je tanda tangan di situ untuk pengesahan lah. Kalau saya buat nanti standardize semua setiap kali memang dah lengkap. Jadi seolah-olah macam dah semak. Jadi setiap kali penyemak nak menyemak, dia akan bila dia masukkan saja nama dan chop dia tu, maknanya tugasan cikgu untuk minggu tu dah selesai. Jadi semua perubahan cikgu boleh dapat kat sini ya. Kalau dari segi masa kelas, cikgu boleh tanda kat sini lah. Ubah kat sini. Masa ni sebenarnya tak betul ya. Yang cuma ada dekat sini berkaitan dengan mata pelajaran. Sekiranya tak ada, cikgu masukkanlah. Cikgu masukkan ikut mata pelajaran yang ada lah. Kemudian dekat sini semua maklumat ada ya. Dan yang ini bukan nama cikgu kita. Ni nanti saya delete. Kadang ada yang kata, kenapa pula nama cikgu lain. Memanglah template ni dulu kita nak guna sebenarnya. Tapi sebenarnya kita try and error. Kan? Macam mana nak delete? Oh, tak boleh edit. Tak apalah. Saya akan edit kemudian. Sebab yang ni just untuk tunjuk pada cikgu. Okay. Ini apa ni, bila cikgu buka ERPH ni, boleh tak cikgu download? Saya rasa macam tak boleh. Sekejap paparan ni. Selagi button ni tak hijau terang, cikgu tak boleh nak buat apa-apa. Jadi kat sini cikgu ada make a copy. Setiap file yang saya bekalkan tadi, memanglah bila cikgu buka, dia akan jadi paparan view only. Tapi tugas cikgu, cikgu pergi pada file, pergi pada file, cikgu make a copy. Bila make a copy, copy yang cikgu, copy nanti salah pemahaman. File yang cikgu salin tu akan jadi hak milik cikgu lah. Bila dah selesai yang itu, proses seterusnya akan diberi mengikut arahan dari semasa ke semasa, di mana saya akan letakkan penghantaran ERPH. Yang ini just untuk makluman cikgu berkaitan dengan e-record mengajar. Baik, itu saja daripada saya. Diharapkan penerangan saya ini dapat sedikit sebanyak membantu guru-guru sekalian. Sekian, terima kasih.